Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini merupakan tugasan 3 bagi subjek penyelewengan dan dilikunsi. Saya mendapat tajuk sexual development atau lebih dikenali sebagai perkembangan seksual. Nama saya Ahmad Khairul Arfa bin Hanafi. Nombor matrik D20231106842. Nama pensyarah Profesor Dr. Muhammad Aziz Shah bin Muhammad Arif atau lebih dikenali sebagai Prof. Mas. Apa itu perkembangan seksual? Perkembangan seksual merupakan perubahan fizikal yang berlaku semasa puberti atau lebih dikenali sebagai akhir baligh. Perkembangan seksual juga memberi ciri seksual tambahan yang melibatkan perbezaan antara jenis kelamin dan memberikan tarikan seksual. Sebagai contoh, pada lelaki, perkembangan seksual melibatkan pertumbuhan bulu di kawasan tertentu, perubahan suara dan peningkatan massa otot. Pada wanita pula, perkembangan seksual melibatkan pertumbuhan payudara, pertumbuhan bulu di kawasan tertentu dan perubahan bentuk badan. Okey, mari kita bahas tentang perspektif biologi tentang perkembangan seksual. Pada tahun 1992, Alan Gorsky mendapati bahawa struktur otak lelaki homoseksual 34% lebih besar berbanding lelaki heteroseksual. Selanjutnya, lelaki homoseksual mempunyai struktur otak 18% lebih besar berbanding wanita heteroseksual. Prinsip anatomi otak mengaitkan struktur ini dengan komunikasi dua hala antara hemisfera kanan dan kiri dan bukannya fungsi seksual. Walau bagaimanapun, kepentingan perbezaan fizikal ini tetap terbuka kepada tafsiran. Sudah tentu, hasil penyelidikan menyokong satu tafsiran bahawa gay sebagai satu kumpulan berbeza secara biologi daripada non-gay. Tetapi, tiada siapa yang menegaskan bahawa struktur fizikal tunggang menyebabkan homoseksual. Seterusnya, mari kita bahas tentang perspektif sosiologi terhadap perkembangan seksual. Orang ramai mula mempelajari peranan seks semasa lahir melalui pengalaman tingkah laku ibu bapa dan orang lain. Arahan berterusan masyarakat kadang-kadang bermula seawal pilihan warna selimut bayi yang bertujuan untuk menyampaikan mesej tertentu seperti peranan seks. Bayi mungkin terlepas daripada mesej selimut biru atau merah jambu, tetapi orang lain mengenali simbol itu dan bertindak balas kepada bayi di atas asas warna selimut lebih daripada apa-apa lagi. Selimut biru membawa maksud sifat maskulin, manakala yang merah jambu mendorong mereka terkesan dengan sifat feminin.